Yesterday was the 25th anniversary. Semalam adalah ulang tahun, so-called ulang tahun ke-25 reformasi. Tapi semalam di Batu nisankan reformati. Assalamualaikum, kembali ke podcast Keluar Sekejap episod 47. Episod 47 bersama saya Syaril Hamdan Dan saya KJ. KJ, sepatutnya episod 47 ni kita rekod sehari awal, tetapi terpaksa ditangguhkan disebabkan pemergian almarhumah Datuk Munirah Abdul Hamid yang merupakan ibu saudara kepada KJ sendiri dan juga pengasas Pertiwi Soup Kitchen. Saya fikir mungkin sesuai KJ menghormati jasa beliau. Boleh kongsi sikit? A lot of people know about Pertiwi Soup Kitchen, but maybe a bit more about her life and what she did. Terima kasih Syaril, dan terima kasih kerana merujuk kepada Datuk Munirah Abdul Hamid. Seperti mana yang ramai ketahui, Datuk Munirah adalah pengasas kepada Pertiwi Soup Kitchen, satu aktiviti program kerja amal yang telah dimulakan beberapa tahun dahulu untuk memberi makanan secara percuma kepada bukan hanya gelandangan tetapi siapa-siapa yang mahukan makanan, yang perlukan makanan. Dan beliau telah mula dengan satu van sahaja, dan berkhidmat di sekitar Chowkit dan Jalan Tukar Beraman, tetapi kerja-kerja tersebut telah berkembang pesat dan telah pun melibatkan ratusan sukarelawan. Dan sebenarnya Pertiwi ataupun Pertubuhan Tindakan Wanita Islam adalah satu NGO yang ditubuhkan pada tahun 1967. Mak saya, ibu-ibu saudara saya, Tok Munirah, saya panggil dia Bak Bu, Mak Anum, Datuk Zakiah Hanum, mak saya sendiri menjadi ahli-ahli yang telah mengasaskan Pertiwi sebagai satu NGO yang terdiri daripada wanita-wanita daripada masyarakat Muslim yang membawa program-program kebajikan kepada orang ramai. Dan jawatan terakhir Datuk Munirah Presiden, sebelum tu mak saya Presiden, dan mereka dan rakan-rakan dalam Pertiwi memang sentiasa memikirkan macam mana nak memodernkan NGO, sebab dulu Pertiwi ni agak NGO yang lama. Dan salah satu benda yang Datuk Munirah berjaya buat adalah untuk melibatkan lebih daripada grup tradisi Pertiwi. Kalau Pertiwi dulu wanita-wanita Islam dan sebagainya, dan melalui Pertiwi Soup Kitchen beliau telah menjemput semua, tak kira latar belakang, tak kira daripada mana, untuk membantu dalam usaha untuk memberi makanan kepada semua. Datuk Munirah adalah adik bongsu kepada mak saya, dan mereka sangat-sangat rapat. Beliau 15 tahun muda daripada mak saya, dan oleh yang demikian sudah pastilah mak saya antara yang telah membesarkan beliau. So saya sedih semalam bukan hanya kehilangan ibu saudara saya sendiri, tetapi saya sedih melihat mak saya. How is she doing? She's okay, but of course, I mean, daripada 9 adik-beradik, mak saya nombor 4, tinggal 2 saja. She outlived almost all of them. Dan to see her younger sister go, I felt the pain and the sorrow in my mom's eyes yesterday lah. So it was tough. I was very close to my aunt sebab waktu saya di sekolah asrama, dan ibu bapa saya posting di seantero dunia sebagai pegawai di Kementerian Luar, arwah bapak saya banyak meluangkan masa bersama dengan beliau. Very close to my cousins also. So of course banyak memori peribadi jugalah ya, bersama dengan ibu saudara saya. Tapi saya harap yang penting legasi beliau
Ya. dapat diteruskan. Dan saya tahu bakbuk saya, dia akan mahu supaya walaupun dia tak ada lagi legacy Pertiwi Soup Kitchen, usaha untuk membantu, dan projek baru dia adalah assisted living untuk orang tua yang tidak ada ahli-ahli keluarga yang dapat menjaga mereka, untuk menubuhkan pusat. Itu semua dapat diteruskan, ya. Dan saya rasa itu adalah kehendak beliau walaupun beliau tidak lagi ada, tetapi insya-Allah kerja-kerja beliau akan diteruskan. Dan terima kasih kepada semua yang memberi ucapan takziah. Kita doakan agar roh almarhumah Datuk Munirah Abdul Hamid dicucuri rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Amin. Yeah. Okay, thank you. Yeah, we can start now. Yeah. What else has been happening this week? I don't Slow news week. Well. Syaril, susah sikit nak transisi sebab kita bincang benda yang peribadi tadi, tapi the show must go on, and I'm sure my aunt would want us to carry the show on also. Syaril, saya tak pasti Syaril waktu sekolah, bila diberi soalan dalam mata pelajaran matematik ataupun fizik, soalan yang melibatkan formula yang sukar, ya, dan kena beri jawapan. Kadang-kadang kita malas nak tulis formula tu, malas nak tulis how you get to the answer. Dan ada kalanya sebab saya kadang-kadang pelajar yang nakal, saya letak jawapan saja, lepas tu saya tulis QED, Quod Erat Demonstradum. Perkara yang nak dibuktikan dah dibuktikan. So, pernah you came across QED? Yes, saya. QED kan? Maknanya, bukti dia. Self-evident. Yeah. The proof is proven already lah. The truth is proven already. Jadi, saya nak supaya kita tengok semula dengar semula satu ucapan yang telah pun saya buat sewaktu kempen pilihan raya umum yang lepas pada bulan November. Kita play dulu klipnya. KJ ke Anwar? Siapa yang ada rakaman telefon ni dengan Anwar? Saya ke Zahid? Jadi fikirlah. Kalau nak tolak Zahid sangat, last you punya Pak Syekh sendiri yang akan ada deal dengan Zahid. Apa yang nak cakap nanti? Ya? Jadi jangan kacau Sungai Buloh. Sungai Buloh kita tentukan untuk Barisan Nasional. Jangan dengar soal cita-cita yang lain. Boleh? Itu yang pertama. Syaril, saya nak bagi tahu Syaril bahawa yang kita tengok dalam klip tadi tu adalah KJ daripada masa depan. KJ daripada hari ni. Hari ni tadi saya telah masuk ke dalam Doraemon punya laci ajaib tu. Saya masuk, saya time travel dan saya buat ucapan tersebut. Sebab itulah video tu QED. Apa yang saya cakap bahawa satu undi untuk KJ, satu undi untuk Zahid, tapi sebenarnya yang ada perjanjian ataupun deal telah pun dibuktikan. Ya, kita tak naklah buat tuduhan-tuduhan yang melulu, ya. Tetapi apa yang penting untuk kita sebut di sini ialah, Syaril, saya rasa ramai yang dah price in bahawa benda ni akan berlaku. Ramai yang dah tahu bahawa benda ni akan berlaku. At first, sebelum kabinet dibentukkan, ramai yang kata, PMX dia tidak akan lantik Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sebagai Timbalan Perdana Menteri. Benda tu jadi. Lepas benda tu jadi, time moved on, dan saya melihat ramai yang dah membuat kesimpulan bahawa apa yang telah berlaku semalam, iaitu kes Datuk Seri Zahid tidak diteruskan lagi, akan berlaku, dan ramai yang menunggu hari tersebut. Tetapi yang peliknya, Syaril, apabila ianya berlaku semalam, walaupun saya sebagai salah seorang daripada individu yang memang menjangkakan benda ni akan berlaku, saya masih lagi terkejut. Ya. Walaupun saya expect benda ni akan berlaku, tapi bila ia berlaku semalam, I was shocked.
Were you shocked? Same. Walaupun expect benda tu berlaku, bila something like this happens, still ada shock value lah. Dan bagi saya KJ, tanpa terlalu emotif, saya memikirkan apa sebenarnya harapan kepada rakyat Malaysia yang tak ada pegangan politik parti. Bukan macam kita orang akan cakap macam-macam lah. Oh, ada kepentingan, ada history dan sebagainya. Okay, put KJ dengan Syaril aside. This is a question about negara ni dan masyarakat ni yang selama ini suka tak suka menganggap grup Pakatan Harapan, Anwar Ibrahim dan sewaktu dengannya sebagai the beacon of hope. In fact, KJ, if we are being honest, I don't know if you agree lah, tapi bagi saya, sewaktu kita dalam UMNO, aktif dalam UMNO, kita nak menunjukkan kita adalah golongan yang reformis, yang progresif. Maybe subconsciously we knew the standard that we were comparing ourselves with was Pakatan. Really? In the sense that you knew that we had to compete with them lah. Maknanya kita nak tunjuk pada orang yang reformis, yang progresif, yang ada pegangan demokrasi dan sebagainya, bukan hanya duduk kat Pakatan, tapi ada juga duduk dalam UMNO dan Barisan Nasional. Like it or not, we were measured against the supposed reformist dalam Pakatan lah. Yang berdiri atas puncak gunung moral high ground lah. Correct. So that was their platform, and that was their high ground. Hari ini sebagai rakyat Malaysia, again, bukan yang KJ, bukan yang Syaril, tapi the public, right? Yang what is Malaysia now? We used to be a nation of hope. I don't think we are a nation of hope anymore. We're not a nation of hope. We're not a nation of principles. We're not a nation of ideals. We are a nation of compromises. Dan semalam KJ adalah reality bahawa kita adalah negara yang berasaskan kompromi. The grandest of all compromises. This was it. Because kalau, it's one thing if UMNO did it. Right? It's one thing if the party yang korang tak suka ni, yang cakap macam-macam tentang UMNO ni, kalau dia yang buat, sebab UMNO was never supposed to be this big democratic party. That was not its DNA. That was not its brand. We were trying to get to that point. Whether you like us or not, we were trying. But that was not UMNO's brand. But Pakatan Harapan's brand was democracy, was good governance, tata kelola, all that good stuff lah. And now tata kelaut is gone. Dan mana orang nak menaruh harapan lagi, KJ? Mungkin saya melompat sedikit because we will talk about this later. Again, sebagai public, meletakkan diri saya sebagai katakanlah saya duduk sebagai rakyat yang tak berparti, the other side pun tak best KJ. Perikatan Nasional, we'll talk about this later. Macam-macam yang statement yang dibuat antara our last recording dan hari ni. So where is the hope? Nak hope pada PN pun payah. Nak hope pada PH dah tak ada. Nak hope pada UMNO macam tu. Nak hope pada muda pun kalah semua deposit. Keluar selama-lamanya lah. Is that do we do that? I mean, I know. Okay, I mean untuk pendengar dan juga penonton, semalam saya message Syaril begitu. Saya kata, kalau macam ni kita keluar selama-lamanya je lah. I mean, it's depressing. And maybe it was a spur of the moment remark. Jadi, but it is depressing. It's depressing. Sebab, okay, Syaril, I mean, ramai juga yang tulis dalam media sosial, tak sabar nak dengar, keluar sekejap, mesti KJ akan ada field day dan sebagainya. Yeah, of course. Saya boleh hari ni, Syaril, kalau nak guna jargon, Schadenfreude. Saya boleh dapat kebahagiaan daripada kesusahan orang lain. Dalam konteks ni, yang susah adalah kerajaan lah, terpaksa nak jawab semua benda ni kan. But I don't feel any I feel sad. Saya rasa begitu sedih bahawa kita dah sampai tahap ni. Dan inilah harga yang perlu dibayar untuk whatever this government is. Untuk Anwar jadi Perdana Menteri. I mean, saya pun rasa kesian kepada Anwar sebab, you know, yesterday was the 25th anniversary. Semalam adalah ulang tahun, so-called ulang tahun ke-25 reformasi. Tapi semalam dibatu nisankan reformati. Dan, I mean, you know, this man has suffered, become Prime Minister, dan kalau kita tengok kepada arc character development, you surely want a good ending for him. And he has this to deal with. Dia kena usung benda ni.
Syaril? Dan mungkin penyokong dia ataupun dia merasakan bahawa ini harga yang okey untuk dibayar, kerana dia akan jadi Perdana Menteri yang hebat dan dia akan menyelamatkan ekonomi Malaysia. Dia akan buat macam-macam yang hebat untuk Malaysia, which remains to be seen. Dan kita again bukannya nak menidakkan itu sebagai potensi. If Malaysia succeeds, we are all happy. But kalau dapat itu pun, saya rasa apa yang berlaku semalam, benda yang orang takkan lupa. Dan mungkin kesilapan adalah merasakan bahawa let's do this now because election GE16 4 tahun lagi atau 3 tahun lagi. Ya, saya setuju. Saya rasa ini kalau dalam istilah bisnes, ini kitchen sinking lah. But 2 points je. First, I was hoping kitchen sinking tu buat benda yang berani dari segi dasar. GST if you want to bring back, subsidy rationalisation. That's what you should be doing early in the term, not this stuff. But True. point 1. Point 2, I don't know if people forget these things. I don't know, Syaril. Saya tengah cynical sekarang ni. You think Malaysians will forget Dan this? saya berpendapat bahawa mungkin dalam perkiraan PMX dalam 3-4 tahun nanti orang pun dah lupa dah. Akan ada isu baru, akan ada skandal baru, akan ada play baru. Dan saya rasa dia buat perkiraan. I mean, he's a politician. He must have calculated this. Saya nak kitchen sink. Kitchen sink maksudnya benda-benda yang buruk kita lepaskan dulu. Lepaskan awal. Dan kita harap kemudian benda akan pulih lah. Macam biasanya kitchen sinking ni dalam korporat, kalau ada hutang-hutang, dia write off hutang tu dulu. Lepas tu tahun depan dia akan kembali jadi bersih lah. Boleh bina semula. Tunjuk balik keuntungan dan sebagainya. So kitchen sinking, I don't know. Tapi Syaril, sebelum kita cakap dengan lebih lanjut berkenaan dengan apa yang saya istilahkan menggunakan sari kata daripada Don Henley, The End of the Innocence. Saya nak sentuh sikit tentang the details of this case. Sebab ramai yang tak faham. Malah bukan hanya orang biasa, tetapi saya ada baca semalam menteri sendiri yang cakap bahawa kenapa nak bising? Ya, mahkamah yang tentukan. Ya. Mahkamah yang bebaskan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Ni menteri sama yang meluluskan tak payah bertanding dalam pemilihan nombor 1 nombor 2 UMNO kan. Untuk selamatkan orang sama lah. I can't even bring myself to mention which menteri lah. Tapi orang pun tahulah menteri siapa ni ya. Dia kata kenapa nak bising? Lebih kurang kenapa nak bising sebab mahkamah telah bebaskan Zahid. Dan apa yang di-imply adalah ini benda yang samalah yang telah berlaku kepada Tan Sri Mahyudin. Di mana kes Jana Wibawa, Tan Sri Mahyudin telah pun kes digugurkan. Saya nak ceritakan sikitlah perbezaan antara kes Zahid dan Mahyudin ya. Dan saya nak explain. Ini bukan kerana saya ni jurucakap PN, tapi saya nak kena explain fakta di sinilah ya. Sebab ramai yang tak faham dan ramai yang kata Mahyudin dah bebas, samalah Zahid pun bebas. Pertamanya, saya nak bagi tahu bahawa kita perlu memahami fungsi semua pihak dalam sistem keadilan jenayah di Malaysia. Ya. Pertama, peguam negara mempunyai budi bicara penuh dan mutlak untuk mendakwa individu jika individu tersebut melanggar mana-mana undang-undang di Malaysia as per perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Kedua, setelah individu itu didakwa oleh peguam negara, individu itu of course berhak untuk dibela oleh peguam dan pendakwa raya yang dilantik oleh peguam negara mempunyai beban untuk membuktikan elemen-elemen jenayah yang didakwa atas beban bukti melampaui keraguan yang munasabah, beyond reasonable doubt ya. Manakala peguam bagi tertuduh hanya perlu menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Ketiga, ini penting ni, fungsi mahkamah is a referee. Mahkamah ni adalah untuk mendengar keterangan atau hujahan yang dikemukakan oleh dua-dua belah pihak dan membuat keputusan berdasarkan keterangan di hadapannya. Dalam kata lain, peranan mahkamah hanyalah bertindak sebagai pengadil. Mahkamah tidak terlibat dalam pendakwaan ataupun pembelaan individu tersebut. Jadi perbezaan antara kes Zahid dengan kes Mahyudin. Dalam kes Zahid, mahkamah telah putuskan bahawa beliau berdasarkan kepada bukti-bukti yang telah dikemukakan setakat ini, pendakwaan telah membuktikan bahawa terdapat kes prima facie
Apa maksudnya? Sebab saya tengok dalam komen media sosial ramai yang kata prima facie ni. Maknanya hakim telah mengatakan bahawa ada kes untuk dijawab. Sebab itu beban adalah kepada Datuk Seri Zahid untuk memberi keterangan bahawa beliau tidak bersalah berdasarkan pertubuhan-pertubuhan tersebut. Maka you are asked to enter defense lah untuk membela diri. Tetapi di sini setelah ada kes prima facie, setelah pendakwa raya sendiri yang dilantik oleh Peguam Negara bawa kes, ada kes prima facie, Zahid kena jawab, kena bela diri, tetapi Peguam Negara telah memutuskan dengan budi bicaranya untuk tidak meneruskan pendakwaan yang mana beliau berhak melakukannya di bawah Perlembagaan Persekutuan. Dan apabila Peguam Negara telah memutuskan untuk tidak meneruskan pendakwaan tersebut, tangan mahkamah terikat. Mahkamah tidak tentukan. Mahkamah tidak mempunyai kuasa untuk meneruskan atau mendakwa individu tersebut lagi selagi pendakwaan tidak bawa semula ke mahkamah sebab DNAA, discharge not amounting to acquittal. Peranan mahkamah selepas Peguam Negara memutuskan untuk tidak meneruskan pendakwaan adalah sama ada bagi DNAA ataupun dilepaskan tanpa dibebaskan ataupun dilepaskan dan dibebaskan. Tapi dalam kes ini mahkamah telah pun setuju dengan permohonan daripada Peguam Negara DNAA. Tapi dalam kes Mahyudin, nak ringkaskan cerita ni, mahkamah telah menolak pertuduhan yang dikemukakan oleh pendakwa raya. Mahkamah telah memutuskan dalam kes Mahyudin pertuduhan tersebut antara lain cacat kerana maklumat atau elemen-elemen kesalahan dalam pertuduhan tersebut adalah tidak mencukupi. Dalam erti kata lain, dalam bahasa mudah, mahkamah telah membuat penemuan bahawa pendakwa raya gagal untuk menunjukkan bahawa ada elemen kesalahan yang dilakukan oleh Mahyudin. Jadi langit dan bumi untuk pendengar keluar sekejap. Satu, mahkamah putuskan dalam Mahyudin punya kes, there is defect kepada prosecution punya kes. Memang ada masalah kepada pendakwaan yang dibuat. Tetapi dalam kes Zahid, bukan mahkamah yang putuskan. Ya, technically yes. Tetapi keputusan untuk menghentikan proceeding adalah kuasa mutlak Peguam Negara di bawah Perlembagaan Persekutuan. Soal di sini Syaril adalah sama ada Peguam Negara dapat arahan ataupun tidak. Tapi walaupun kita tak boleh membuat tuduhan, tapi come on, kita tidak lahir semalam lah Syaril. Ya. Dia tak lahir semalam. Dan apa yang KJ jelaskan tentang perbezaan itu agak mudah untuk dipaham bagi sesiapa yang objektif membaca fakta. Tapi biasalah yang mahu mempertahankan ataupun mahu membahaskan perkara ini lagi, dia masih mencakap ini adalah isu comms, KJ. It's not comms. It's not a comms issue. This is the product. Sebab saya tengok dalam media sosial, mulalah dia penyokong-penyokong kerajaan perpaduan yang betul-betul totok ni, dia nak salahkan kata kenapa tak ada naratif yang tepat, tak ada penjelasan daripada AG lah, tak ada penjelasan daripada penerangan, Jabatan Penerangan lah, JCOM lah. Dia nak explain apa? Nak jelaskan macam mana Syarif? Sebab kepada rakyat, bila dah ada prima facie case, belalah diri. Take it to the end. Kenapa bila dah ada prima facie case, pendakwa raya sendiri tarik balik kes tersebut. Ya. Dan dia orang kata sebab ada legal representation dan sebagainya. Sepatutnya benda-benda ni dah dilihat sebelum ini. Apa benda baru yang you nak gunalah dalam pembelaan? Guna dalam pembelaan. Kenapa nak kata ada legal representation, ada surat yang dihantar kepada Peguam Negara? Apa surat dia? Apa fakta-fakta baru dia? Dan dia tak mengubah hakikat prima facie tu. Tidak mengubah. Tak mengubah hakikat. Apa prima facie. Whatever memo ke whatever yang dia cuba hidupkan semula cerita tu, prima facie was established. So nak tutupkan cerita legal case ni lah, Syaril. Ya, memang betul lah. Ada yang kata ini strategi realpolitik. I'm getting sick of this word realpolitik lah, Syaril. Ini orang yang baru belajar perkataan realpolitik ni, apa benda pun dia guna alasan realpolitik. Come on. Stop using dia realpolitik. basically matlamat menghalalkan cara. Matlamat realpolitik, guys, not real politik. Okay. And in any case, saya nak cakap bahawa dia orang kata ini realpolitik sebab DNAA, maksud DNAA discharge not amounting to acquittal. Dia boleh dituduh kemudian. Come on lah.
Ini pun pada hari tersebut semalam, hari Isnin, Peguam bela Zahid trying to still get discharge with acquittal. Ya. Dan saya rasa dia tak akan dituduh semula lah untuk benda ni. And the one thing, Syaril, dan saya tengok apa komen yang dibuat oleh Hakim Datuk Colin Sequeira, this is a colossal waste of funds. Ya. Dan juga membazir masa badan kehakiman kita. Bukan senang nak dapat hakim untuk mendengar proceeding dan sebagainya. Ada banyak lagi kes. You wasted time. You know, how many months? How many years? Berapa tahun? Dan akhirnya, berhenti. Dan ada tanda tanya, Syaril, sebab saya tak nak speculate lah. Tapi tanda tanya dia, sebab Datuk ni Tan Sri Datuk Idrus Harun, bekas ni ataupun peguam negara, dia dah cuti dah minggu lepas. Datuk Terry Rudin, Solicitor General yang akan jadi peguam negara, dia hanya akan masuk office minggu ni kalau tak silap saya. So, siapa yang telah memberi arahan tersebut? Real politik. Untuk memastikan ada kelompongan, so we can't say. So this was either is a fantastic convenient coincidence ataupun kita tahulah the script is the script. Tapi KJ, I want to go back. Shall we go for break first? Because I mean this is a bit tense, and then we can pick it up again. Okay. Kita belum selesai isu ni ya. Kita akan kembali selepas break ni. Kembali ke episod 47. Keluar sekejap. KJ, akan ada yang tanya kenapa we are worked up, kenapa kita merasakan begini, adakah ni adalah personal. Saya fikir maybe we should devote some time lah kepada apa sebenarnya menyebabkan kita merasakan sebegini. For me personally KJ, we went through this masa 1MDB. Yeah. I don't know if this is too touchy to talk about. No, let's talk about it. I was a junior politician at the time, Exco Pemuda under you. You were far more prominent. But in our different ways, saya ada rasa sedikit kesal that we were not brave enough. That, I can hide and say I was a junior Exco, nobody knew me. Saya adalah bersuara apabila the age diharamkan ataupun dibentikan, macam-macam perkara yang berlaku. And we spoke up against it. But in the end, if I'm honest to myself, I folded. We folded because we took the convenient option ke, we wanted career development ke, I don't know, human. Dan bila berlaku apa yang berlaku dan kita lihat rosak kepercayaan orang kepada parti, kepada sistem politik dan kepada sistem governance, takbir urus dalam negara, kita mengharapkan never again lah. Yeah. So I think it's in that context sebenarnya yang kita kecewa melihat sesuatu ni berlaku. It has nothing personal against the man. No. Tak ada. Kalau dia bebas dan dia tak ada masalah. But it is not about that. It is about apa yang dah berlaku pada institusi. Dan again saya balik pada apa saya cakap tadi. This is PKR, Keadilan, Pakatan Harapan. You guys were supposed to be the one that kept us honest. But you guys sold out. You sold out. And now siapa lagi yang nak memperjuangkan reformasi institusi dan sebagainya? Nobody will believe a single word you say when you talk about governance dan tata kelola dan takbir urus again. Yeah. So where does Malaysia go from this? So let's move away from Zahid, the person. Where does Malaysia go from here? Saya setuju dengan Syaril. Ya, banyak benda yang kita belajar daripada tindakan masa lampau dan saya pun tak terkecuali. Of course, bila saya cakap hari ni buat komen, sudah pasti selepas podcast ini diterbitkan nanti akan adalah yang merujuk kepada kononnya our silence and our acquiescence zaman 1MDB dan sebagainya. Fine, we own up to it. Itu memang benda yang kita akan rasa kesal selama-lamanya. Ramai yang tunjuk video saya dengan bosku di kedai mamak dan sebagainya. But I would like to think that I've moved on. Kita dah melaluinya. Semalam Syaril, saya pagi tadilah ada posting daripada sahabat kita Tengku Zafrul. Yeah, I saw that. Di IG dia.
dia terpaksa buat kenyataan yang dia kata alhamdulillah Datuk Zahid Hamidi telah dilepaskan, bla bla bla, all that lah. By the way, I mean, go on, but by the way, agak pelik dia yang buat, tapi timbalan presiden diam, naik presiden diam lagi. So I don't know siapa yang game Zafrul so buat benda ni. So saya tulis di situ, I mean, you know, saya mengandaikan kamu terpaksa tulis ni, and if I'm right, then blink twice. Macam dia dah jadi tebusan lah, you know. I wish I was blinking many times when 1MDB was happening. I mean, it's not coercion per se. Macam Syariah kata lah, many things, you know. And then kita nampak benda ni sekarang ni. Dan, you know, saya juga buat kenyataan tadi bahawa kita tengok parti macam DAP. Tak maaf cakap lah. Ya? Kenapa saya call out DAP? Sebab DAP antara yang paling kehadapan dulu. Kata nak penjarakan Zahid, kata tak akan terima semua benda ni. And the lamest response they can come up with today is, oh, minta AG buat penjelasan. Macam-macam dia cakap tentang MCA dulu. Running dog dan sebagainya. Well, look in the mirror now. Where are you? So, ini bukan, ya macam Syariah kata lah, it's not personal, tapi kita reflect kepada apa, kita tengok kepada apa yang telah berlaku, dan kita nak tahu Malaysia ni ke mana selepas ini. Sekiranya kita lupakan segala-galanya dalam 3-4 tahun yang akan datang, sejarah akan berulang, Syariah. Yeah. People will try this trick again. They will. Dan dia akan kata, oh dulu Anwar dia kitchen sink benda ni, so kita menang dulu, lepas tu kita kitchen sink lah. Kita campak sampah cepat-cepat, dan orang akan lupa. So saya rasa akan ada kesan Syaril, dan balik kepada isu DAP ni, the real test is going to be in Pulai. Saya kata DAP pun buat perkiraan politik, Syaril. They are not stupid. Walaupun dia kena kecam daripada saya dan sebagainya, dia orang tak bodoh, DAP ni. Dia tahu, dia buat apa benda pun 90% lebih pengundi Cina akan tetap sokong DAP. That's what I've concluded. So they know, bebaskan Zahid, buat apa saja pun that is unpalatable, boleh buat. Worst case, kurang keluar mundi itu je. Keluar ni kurang turnout. Kurang turnout. That's what's going to happen. Dan tengoklah, Pulai kekal sebagai page atas sokongan daripada masyarakat pengundi Cina nanti. Okay lah, you can say whatever you want about me. You can say I'm the reincarnation of utusan Melayu dan sebagainya. Tapi I'm just stating facts lah. You know. Yeah. Yes, I mean politically DAP is in a strong position because of exactly apa yang kita pernah cakap banyak kali dan KJ ulang kat sini. Macam mana pun dia punya base tetap secure. Tapi ialah yang kita soal kat sini dan kita pun tak ada jawapan, ialah apa yang jadi pada Malaysia lah. Dari segi macam KJ katakan, the entire political class akan dipandang serong untuk bergenerasi. And I don't have an answer. I don't know who the hero is. I don't know who the savior is. Because kita, you know, we are who we are. Some people like us, some people don't. And we're not saying we're the saviors. Okay, Syaril. At all, we're not saying that. Saya campak dimensi yang berbeza sikit kepada perbincangan ni lah. Sebab dah elok 20 minit kita bantai satu pihak. Saya nak cakap, okay, mungkin dulu ada satu kebangkitan rakyat, kemarahan rakyat, saya merujuk kepada bersih dan sebagainya. Sebab ada alternatif yang mungkin orang nak bagi kepercayaan ya pada waktu itu. Bukan sahaja benci pada UMNO dan Barisan Nasional, tetapi mereka tertarik kepada alternatif yang lain. Tapi dalam keadaan hari ini, sepatutnya PN, I'm call out PN, Perikatan Nasional, dia grab opportunity yang ada dengan pendekatan yang boleh meyakinkan semua rakyat. Tapi kenapa contohnya Tan Sri Mahyudin sendiri, ini kita call out lah, ya, supaya kita tak dilihat sebagai pro PN whatever lah, ya. Dia buat kenyataan baru ni di pilihan raya kecil, saya tak pasti di Simpang Jeram ke di Pulai, whatever lah, yang kata bahawa saya buat fatwa haram untuk mengundi Pakatan Harapan. Ya. I mean, yalah, okay, dia bukanlah seorang mufti ataupun seorang yang ada credibility untuk buat fatwa, memang betul lah. Tetapi Tan Sri Mahyudin tahu bahawa sekarang ni banyak isu 3R, dan dia tahu sensitivity orang Melayu ni.
berkenaan dengan isu agama, isu bangsa dan sebagainya, bila menggunakan istilah macam tu, dia tahu apa yang dia buat. Dia tahu apa yang dia buat. Mereka tahu bahawa tidak ada alternatif, jadi dia berani buat perkara ini. Dan kalau itu realitinya, maka sedih dan juga rugilah bagi politik Malaysia apabila sesebuah kerajaan berani buat benda yang melanggar prinsip sendiri kerana dia tahu alternatif tu tidak wujud. Alternatif untuk penyokong dia lari tu tak ada. We are talking about middle Malaysia lah. Tapi contention saya juga yang seterusnya adalah middle Malaysia ni yang gelanggang gelanggang pertengahan ni semakin kecil, ramai yang akan terpaksa pergi ke PN. Dan kita dah nampak orang Melayu dah ke sana dah. Dan kalau sekiranya lebih ramai orang Melayu ke sana, saya nampak hari tu saya kata di antara Pulai dengan Simpang Jeram ni, Simpang Jeram bahaya. Saya rasa dengan apa yang telah berlaku dengan Zahid, Simpang Jeram ni terbalik ni. Simpang Jeram terbalik. Let's talk about, enough about our reflections tentang apa yang betul tak betul. Talk about politics lah. We talk about politics dan kesan politiknya. So one is immediate kesannya adalah Simpang Jeram probably. Saya pun mula ingat 2-0. KJ cakap satu sama masa kita record last episode, tapi semenjak apa yang berlaku ni, I think I can see why it's 1-1. Pulai pun saya still tak nampak lah, macam KJ katakan, Pulai, undi bukan Melayu solid kepada, the Chinese will save Anwar and Zahid in Pulai. Full stop. Correct. Because the demographics is too friendly for them. Not because demographics is friendly, it's because 90% of Chinese will just vote for PH whatever it is. Sure. Dalam keadaan itu KJ, selain daripada PRK dan sebagainya, ada yang mungkin real politik lagi, ataupun this is not real politik lah, yang mungkin bagi hujah yang saya nak terang kepada KJ ni, yang saya ada dengar, dia cuba nak sedapkan hati orang yang mungkin frust ataupun merasa down dengan apa yang berlaku. Dia kata mungkin ini langkah untuk minta Datuk Zahid meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO kerana dah selamat. Maka inilah masanya untuk orang UMNO sendiri minta Zahid step aside. One, I don't think that's going to happen because we know UMNO. Two, even if that's going to happen, that's not the point. Itu sekali lagi bukan caranya ataupun bukan benda yang boleh menghalalkan apa yang berlaku. But anyway, politically, that's how they're spinning it. Nasihat saya kepada PHBN, alang-alang menyeluk Perkasam biar sampai ke pangkal lengan. Maksudnya alang-alang dah bebaskan Zahid, bebaskan Najib sajalah. At least dia ada nilai tambah kepada BNPH banding apa bosku dengan Zahid yang akan bagi nilai tambah kepada PHBN ni untuk mengekang gelombang hijau ni semua adalah Najib. What can this guy do? Kita dah tengok dah, dia tak ada nilai tambah pun. Alang-alang dah nak kitchen sink the whole damn thing and let Najib out. He will be more value add to you. You've already ended the innocence of Malaysia already. Kau kitchen sink semua benda lah. Kau buat grand amnesty yang I cakap tadi. Bila I buat grand amnesty punya cadangan tu, dan I punya ISIS peace about Anwar menjadi lama, macam-macam lah. Kutuk I kata benda lah. Now you see. Now it's QED. Okay, kita akan break dan kembali selepas ini. Kembali ke Keluar Sekejap. Bagi penonton-penonton Keluar Sekejap, antara fungsi yang tak disebut lah Syahrir Hamdan kat sini adalah untuk mengimbangi the firebrand that is KJ. Ada masa saya berjaya, ada masa yang saya tak berjaya. Tadi sebelum break tu antara contoh yang saya tak dapat lah untuk calm him down, because I think understandably KJ sangat-sangat passionate. Saya fikir understandably, I mean, I'm taking this personally or whatever. Saya fikirkan soal negara kita je. Sure, okay. So saya rasa benda tu on the record and clear. Tapi nak sambung perbincangan asal kita tadi tentang the politics of this lah. KJ mungkin secara emotional ataupun emotif mengatakan alang-alang keluarkan saja Datuk Najib daripada penjara. But I think apa yang KJ katakan itu tidak mustahil dari segi real politik dan dari segi apa yang akan berlaku. Andai kata kita dengar apa yang sedang berbunyi dalam UMNO sendiri, dah tentu penyokong-penyokong bosku akan kata, okay, finally Tok Zahid, well done, congratulations, you are free. But what about bosku? What about Najib?
Dan that I don't think dia boleh kekang soalan tu lagi, kerana dia dah dapat apa yang dia nak. Sekarang ni takkan dia lepaskan, dia biarkan bosku saja. So how much time will pass before perkara ni akan be resolved ataupun menyebabkan satu ketegangan yang akan saya tak tahulah apa yang akan berlaku dalam UMNO, tapi akan tegang sangat-sangat sehingga Datuk Zahid sendiri akan diserang oleh penyokong bosku. Saya rasa dah mula dah, Syaril. Kalau kita dengar cakap-cakap dalam UMNO, harapkan pagar makan padi. No, dah keluar dah ayat macam tu. Yeah. Because yalah, bila kita cakap soal perjanjian sulit, real politik semua ni, mestilah sebahagian daripada perjanjian 4D chess ni adalah ke arah pembebasan bosku. Sebab bosku menyokong Zahid. Ya. Bosku telah memberi restu dan juga sokong pembentukan kerajaan perpaduan. Ya. Dan bila dah nampak member dah enjoy dah, aku masih lagi tersungkur dalam penjara, apa cerita? Ya. Kan? So it's coming. It's coming. Sama ada tahun ini ataupun tahun depan, saya pasti bosku tidak akan lama menjalankan hukuman yang sepenuhnya. Ya. Confirm. Agak-agak time tu penyokong Pakatan Harapan cakap apa? Mungkin dia akan lebih prepared dengan komunikasi dia. Dia minta penjelasan daripada lembaga pengampunan. Okay. So we wait for that. Ya, dia buat terkejut, buat marah. Jangan pertahankan benda yang tak boleh dipertahankan. Don't defend the indefensible. Dan kita minta AG ataupun lembaga pengampunan membuat kenyataan. Ya. Okay, but I don't know KJ, sama ada KJ rasa sesuai, but sebagai penutup pada section panjang ni, mula-mula kita nak bagi MVP pada orang lain. Dan KJ you can sanggah this, but let me explain to you why I think Datuk Seri Zahid Hamidi should be our MVP, KJ. You know why? Sebab dia menjadi presiden yang membawa parti yang hebat kepada parti picisan. Tak berapa banyak kursi? 16 kursi. 26. Sorry, 26 kursi. 26 kursi. 16 akan datang lah. Parti hebat, dia jadi presiden, 26 kursi. Tapi dia berjaya salahkan Mak Yas Sabri, Syamuddin Hussein, KJ, Syaril, semualah disalahkan. So dia berjaya. Kemudian dia ada banyak kes. Dia lekat jadi TPM, babe. Jadi TPM. Orang lain semua gone. Kemudian orang nak lawan dia ataupun cakap buktikan bahawa you boleh jadi presiden lagi, kembalikan kepada perwakilan. Dia boleh buat deal dengan kerajaan dan dia menang free bersama dengan timbalan presiden. So block. Okay, dah power dah ni. Dia buang orang, dia sack orang, dia suspend orang. Kemudian dia akhirnya dapat apa yang diimpi-impikan. Setelah segalanya, setelah phone call, audio lah, kononnya ada sign untuk sokong Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri tanpa MKT punya blessing, semua dia dah buat dah. Orang defend dia, cover dia. Dia jadi presiden pada saat yang UMNO jadi parti picisan sekarang ni, yang mana kawasan Melayu UMNO takut bertanding, UMNO nak menang di kawasan bukan Melayu. Tapi semua gone, semua kalah ni. KJ out, Syaril out, Hisham out, UMNO gone, tapi dia lepas, babe. Dia MVP ni. Do you agree tak dia patut jadi MVP? Macam ni lah, Syaril. Saya rasa kita bagi kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi MVP selama-lamanya. Kita tutuplah cerita MVP ni lah. Tak payah bagi MVP lagi. There's no more. Hari ni tuan-tuan dan puan, kita tamatkanlah MVP KS kerana tidak akan ada orang yang lebih MVP daripada Zahid. Hari ni MVP khalas, sadaqallahul azim. Kita just forget about this MVP business lah, because he is Thanos, the MVP. Forever. Power. Mamat ni power. MVP forever. Okay, see you after the break. Okay. Selamat kembali ke episod 47 Keluar Sekejap. Syaril, kita dah meluangkan 40 ataupun lebih, hampir 40 minit menceritakan berkenaan dengan politik dan juga keputusan daripada Peguam Negara untuk tidak meneruskan proceeding terhadap Zahid Hamidi. Kita nak pergi kepada benda-benda yang bagus lah pula ya. Benda yang bagus pula.
dan ini membuktikan bahawa walaupun kita mempunyai pandangan yang sangat-sangat very strong views di keluar sekejap, tetapi kita bila kita nak melihat kepada satu policy itu, kita boleh melakukannya dengan adil. Saya nak ceritakan sikit tentang NIMP ataupun Pelan Induk Perindustrian Baru 2030, the New Industrial Master Plan untuk negara kita yang telah pun dilancarkan oleh PMX pada 1 hari bulan September. Satu pelancaran yang kita melihat adalah gambaran awal ataupun big picture, early picture, sebab banyak detail dia akan diperhalusi dan diumumkan nanti sewaktu pembentangan belanjawan bagi tahun 2024. Tetapi dengan mudah kata untuk pendengar kita, kenapa kerajaan mengumumkan NIMP ataupun New National Industrial Master Plan ini? Ini adalah kerana pada pandangan sebahagian besar pakar ekonomi, sama ada dalam negara ataupun luar negara, Malaysia telah mengalami satu proses deindustrialization pramatang. Terlalu cepat kita deindustrialize. Sewaktu 80-an dan 90-an, banyak pertumbuhan ekonomi kita datang daripada contoh sektor pembuatan, manufacturing, ya. Ini dikenali sebagai antara sektor yang banyak menyumbang kepada industrialization. Kita membina infrastruktur, kita membina kilang-kilang, kita dapat pelaburan FDI yang disusuli dengan pelaburan dalaman ataupun DDI untuk mewujudkan pekerjaan dalam sektor perkilangan, mewujudkan benda, making things. Itulah manufacturing dan juga industrialization dalam erti kata yang mudah. Tetapi ada pakar ekonomi yang mengatakan bahawa terutamanya selepas krisis kewangan Asia, kita telah mula deindustrialize. Maksudnya banyak tumpuan kita beri kepada sektor perkhidmatan dan tidak lagi kepada sektor industri ataupun sektor pembuatan. Dan sektor pembuatan kita pun tidak berjaya untuk naik dari segi nilai tambahnya. Dalam erti kata yang mudah, sektor pembuatan kita masih lagi kekal sektor pembuatan yang lama, iaitu kilang-kilang yang berdasarkan kepada kos buruh yang rendah, kepada bekalan gas yang disubsidi, kepada guna tenaga ataupun elektrik yang disubsidi, dan juga pulangan ataupun keuntungan yang dihantar pulang ke negara-negara asal daripada syarikat-syarikat MNC. Kita tak pernah bina satu rangkaian untuk menaikkan nilai tambah dalam kilang-kilang kita dan juga mewujudkan lebih banyak lagi local champions dalam industri. Sebab itu NIMP ini adalah satu pelancaran yang sangat penting bagi saya rasa, sebab saya rasa ini adalah usaha PMX dan kita puji PMX dalam hal ini. Saya penyokong kuat NIMP dan saya nampak bahawa this is important component daripada visi ekonomi madani beliau untuk melihat yang pertama, Malaysia dapat diletakkan sebagai satu destinasi yang akan untung daripada perang dagang yang berlaku antara Amerika dan China. So banyak yang sekarang ni melihat de-link ataupun de-risk daripada China. So datang ke Malaysia. Tapi datang ke Malaysia ni bukan dalam industri-industri yang lama, yang low cost ni, tetapi kita meningkatkan economic complexity. Saya pernah guna contoh ni dululah Syaril, ya. Ini mission based approach ni. Economic complexity dalam E&E, ya, dalam sektor E&E, elektrik dan elektronik sebagai contoh. Computer chip ni kita di Malaysia antara yang kehadapan dalam erti kata testing and packaging, assembly, testing and packaging. Tapi itu nilai rendah berbanding dengan integrated circuit design yang dibuat di negara seperti Taiwan dan sebagainya. Itu juga nilai rendah berbanding dengan wafer fabrication, pembentukan ataupun pembuatan chip itu sendiri. So sepatutnya kita dah guna kekuatan kita selama 30 tahun di Pulau Pinang menjadi pusat kepada testing, assembly, packaging of chips to become this in terms of economic complexity. So now they are saying this is the time to do so. Dan dia telah mengenal pasti sektor-sektor seperti E&E, chemicals, medical devices dan pharmaceutical, ya, untuk dijadikan sebagai industri yang akan dinaikkan economic complexity, akan buat supply chain, iaitu syarikat-syarikat vendor tempatan, dan yang paling penting Syaril adalah untuk melatih. Training is very important dan membina SME yang boleh menyumbang kepada supply chain yang baru ni. Mungkin Syaril ada pandangan. Ya, saya pertama
mengatakan okay, ini satu lagi dokumen, dah banyak dokumen yang dilancarkan dalam beberapa minggu, beberapa bulan kebelakangan ini. Tapi untuk mempermudahkan pemahaman kita tentang agenda ekonomi PMX dan kerajaan, saya fikir ambil dokumen induk itu iaitu naratif ekonomi madani. Dan semua dokumen yang susulannya bagi saya haruslah duduk di bawah madani. Otherwise kita akan confuse. Biasalah Malaysia ni, berapa banyak dokumen yang ada, berapa banyak blueprint yang ada. So kita fokus pada madani 7 KPIs yang saya harap komunikasi pun kena banyak lah. Saya ingat ramai Malaysia tak tahu pun, orang Malaysia tak tahu pun pasal 7 KPI yang ada dalam naratif ekonomi madani tu. Antaranya menjadi ekonomi 30 terbesar di dunia, meningkatkan labour force participation among women dan sebagainya. Itu adalah KPI madani. Jadi National Industrialisation Master Plan ni, NIMP ni, macam KJ katakan, adalah respon kerajaan kepada premature deindustrialisation, nyah industri pramatang. Penyah industrian pramatang yang berlaku di Malaysia. Cuma KJ, saya tak nak ulang apa yang KJ telah jelaskan secara panjang lebar. Saya lihat dan saya baca dokumen NIMP ni, dan antara target dia, one thing I like about this government administration, dia tak segan untuk meletakkan KPI pada diri sendiri. Contohnya KPI adalah jobs, sektor pembuatan naik daripada, dia nak naikkan daripada 2.7 juta kepada 3.3 juta, dengan gaji median, gaji penengah naik daripada 1,976 setiap bulan kepada 4,510. Maknanya kurang 2,000 gaji sekarang ini, dia nak naikkan lebih double kepada 4,500 setiap bulan. Mungkin caranya adalah melalui aktiviti yang lebih kompleks macam KJ terangkan tadi. Higher economic complexity akan membawa kepada skill yang lebih besar dan juga gaji yang lebih lumayan. Tapi maybe there's a paradox ya KJ, dan paradox ni bukan hanya dalam NIMP tetapi kepada semua program ataupun program industrialisasi yang seluruh dunia macam nak buat sekarang ni. When you want to move up the value chain, almost by definition, right, banyak tugasan-tugasan ataupun aktiviti-aktiviti ni dah diotomasi. So saya harap ada juga kesedaran dalam kerajaan dan dalam planners ni bahawa don't put all your eggs in one basket kalau you harapkan jobs ataupun peluang pekerjaan akan datang melalui industrialisation pada tahun 2023. Mungkin pada 80-90-an is different KJ. But now with automation and now with AI at the different level daripada dulu, I don't think it will yield seberapa banyak peluang pekerjaan seperti dulu. So jangan kita romanticize industrialisation as our path to higher employment figures. Mungkin kena fokus kepada manufacturing related services. Untuk lebih spesifik macam front office, jadi sales ke, marketing ke, financial and professional services yang perlu untuk membantu menjadi enabler. So pandangan Syaril adalah this new focus towards industrialisation, tumpuan semula kepada reindustrialisasi ni tidak bercanggah dengan usaha untuk perkembangkan perkhidmatan jugalah. It comes together. Kena pastikan ada sektor perkhidmatan itu, kerana sama juga KJ, kalau KJ kita komplain tentang sektor pembuatan kita selama ni tidak naik nilai tambahnya. Sama juga kita punya sektor perkhidmatan, terlalu ramai rakyat kita yang kerja dalam sektor perkhidmatan bergaji rendah dan juga skill rendah lah, berkemahiran rendah. Again, bukan kata kerja ni tak ada maruah ke apa. No. Ini soalnya is the quality of the jobs, the complexity of the task yang dibuat. Lain kalau negara itu banyak sektor perkhidmatannya adalah dalam sektor profesional ataupun front office, berbanding contohlah kerja kat retail. Kerja jualan kan, retail. So that is the service economy yang kita ada. Jadi saya rasa service economy ni, ekonomi berasaskan sektor perkhidmatan ni, in and of itself is not a problem ke je. The problem is we are stuck in the low level of services, right? Saya ada 3 komen berkenaan dengan NIMP ni, Syaril. Tadi saya pujikan benda ni, saya kata satu dokumen yang berani, saya dokumen yang tepat pada masanya, dan overall saya setuju dan saya sokong. 3 perkara. Yang pertamanya adalah, kalau kita tengok daripada dari segi perancangan NIMP ni, ia memerlukan pelaburan yang besar, pelaburan sebanyak 95 bilion ringgit untuk menjayakan program ini sehingga tahun 2030. Tapi biasalah bila kita dengar 95 bilion ringgit ini, kebanyakannya akan datang daripada swasta. So sama ada swasta dapat menjana pelaburan itu ataupun tidak. Sebab kalau kita tengok, Syaril,
industrial policy di Eropah dan juga especially sekarang ni di Amerika Syarikat di bawah Inflation Reduction Act Joe Biden, sebenarnya suntikan tu banyak datang daripada fiskal kerajaan. They are subsidizing now. They are subsidizing. So antara masalah Malaysia adalah ruang fiskal kita tidak sehebat negara-negara macam Amerika Syarikat kerana the whole world supports the US dollar ataupun Europe for that matter. So ialah memang senang untuk kita kata pelaburan ini akan datang daripada sektor swasta, tapi biasanya kerajaan akan crowd in sektor swasta dengan suntikan fiskal dulu. Baru orang kata kerajaan put the money down, kita akan put the money down also. So yang pertamanya adalah sejauh mana ruang fiskal kita cukup untuk mencapai matlamat NIMP. Yang kedua adalah macam mana SME dan juga MSME akan juga beruntung daripada industrial master plan ni, ataupun adakah ia menjadi satu lagi gelanggang bagi MNC dan syarikat besar saja. Sebab kalau SME sendiri tak tahu macam mana nak mencapai target yang ditetapkan dalam otomasi, dalam mengintegrasikan dalam supply chain, macam mana mereka nak dapat keuntungan dan juga dapat faedah daripada NIMP ni. Dan kita melihat ini banyak SME dan juga syarikat tempatan telah pun dapat faedah daripada last industrialization, a lot of new vendors, a lot of local vendors dan sebagainya, tetapi not enough. So that's a big question. Macam mana SME ni yang selama ni resistant, memang tidak melihat kepada usaha untuk digitalize, untuk automate dan sebagainya. What can we do? And again it comes back to fiscal incentives. Dia bukan hanya tax incentive. Dia nak kerajaan kata SME kita bagi 100,000 untuk you automate, untuk you digitalize supaya you boleh dapat keuntungan daripada NIMP ni. Dan saya datang kepada yang ketiga, that's manpower, talent. Tadi Syaril sentuh. So bila kita nak naik kepada economic complexity ni, kita perlukan pekerja yang lebih mahir. Adakah kita mempunyai sistem di bawah TVET untuk meletakkan mereka pada tempat yang sepatutnya sekarang ni? And then are we willing to make brave decision, for instance, untuk convert sebahagian daripada foreign worker levy tu kepada satu tabung TVET, daripada membayar hanya levy pekerja asing, dia bayar kepada tabung yang dia boleh redeem later untuk upskill dia punya workers. Domestic, so ini semua detail yang perlu dijawab mungkin dalam pembentangan belanjawan nantilah. Yang bagusnya KJ tentang NIMP ni, sikit lagi ada mention of a delivery management unit. Jadi saya fikir dalam sounds very bosku. Sounds very bosku, sounds very pemandu. But fine, whatever. I think benda ni memang patut ada. KJ kita pernah utarakan waktu kita bincang tentang naratif ekonomi madani a few episodes ago. Yang waktu tu saya fikir tak ada lagi dalam the Madani narrative document, tapi dalam ini dalam NIMP ni ada. Dan saya bacalah dia punya ada steering committee, ada structure lah bagaimana untuk memastikan semua usaha-usaha ni dipantau. KJ dah sentuh beberapa perkara yang mustahak, dan dokumen tu pun mengatakanlah enablernya, contoh tentang talent dan sebagainya. Saya nak sikit lagi tentang talent dan kemahiran kita lah sebagai negara Malaysia dan modal insan kita. Saya fikir modal insan ni inilah sebenarnya peluang untuk kita ada value add dalam identiti kita sebagai sebuah negara yang menarik pelaburan dan juga industrialization. Sebab kita tak ada story tau. Kita tak ada story macam Indonesia dengan nikel dia, dengan pasaran nombor 4 paling besar dalam dunia. Kita tak ada story macam Vietnam dengan kos yang rendah. Kita tak ada story macam Philippines dan sebagainya. What is our story? Kita market kecil. Kita ada satu cost base yang semakin lama semakin tinggi. It's probably our talent. Can I suggest something? Sure. We are the home of the most technically competent workers. How do you prove we that? are the Germany of I want to believe Asia. you, but why? Because kalau kita tengok dari segi, we've always undersold our TVET. Tapi kalau tengok kepada technical capability, TVET kita keboleh pasaran 90% and above. Ramai yang kata dalam layman, dalam bahasa orang mudah lah, orang Malaysia ni, especially pelajar-pelajar Melayu ni, very good with the hands. So why can't we take that as a base? Kenapa tak boleh kita ambil itu sebagai asas untuk menjadikan Malaysia sebagai tempat yang dikenali the best technical workers? So the Germany of Southeast Asia, what you're trying to say? Oil and gas, Petronas, and all the oil and gas services company. They take our guys, they take Malaysians. All our guys, kipalan welding dekat oil and gas, scaffolding dan sebagainya, our guys. So bila kita dah ada asas tu.
Dan kita jadikan sebagai Malaysia is the Germany of Asia. Why not? Why not? Yeah. Dan dia akan kata, selain daripada political stability, kestabilan politik, selain daripada good regulation, selain daripada sistem kewangan dan juga pelaburan yang cukup, mereka juga ada technically competent workers that can speak in English. Wow. Yeah. That's it. That's what we should sell our people. That's it. Yeah. Okay. Just a bit more, sorry KJ, one more. I don't know if you realise, dalam dokumen tu ada satu lagi enabler, iaitu nak jadikan satu one stop center lah, one stop portal untuk investors. Sebab macam mana dengar kita banyak kali kita dah try benda ni kan. Kalau boleh, mungkin team boleh letakkan that page, because in that page yang dipertontonkan sekarang boleh nampak begitu banyak entity yang terbabit dengan investment promotion ni. Maida lah. Kemudian ada Invest KL, Invest macam-macam, all the states, and then you have the corridors. Jadi dikatakanlah finally want to try and do one stop portal. Siapa yang akan mentadbir dan menguruskan portal ni amat-amat penting. So I think that's also another big enabler, which hopefully NIMP will try and solve. 100%. Okay. So kita ada last issue. Saya rasa banyak isu sebenarnya hari ni Syaril, tapi overtaken by events, overtaken by one event in particular lah. Saya rasa kita just habis dengan isu peta ni lah, isu antarabangsa sikit ya. Okay. Although you want to talk about Tharman's win, I think Tharman's win okay lah, congratulations, landslide. Big win. Big win 70%, 70%, dan membuktikan bahawa sekiranya ini adalah referendum or whatever kepada, but I don't think it's referendum lah. Saya rasa dia menang sebab dia. Saya rasa dia tidak menjadi referendum kepada PAP sebab PAP ada banyak masalah sekarang ni dengan beberapa isu yang dihadapi oleh parti pemerintah. But do you think they will just Singapore call election soon? That's going to be a judgment call by PM Lee Hsien Loong and also DPM Lawrence, because dia nak serah kepada Lawrence, sama ada dia nak serah kepada Lawrence sebelum ke selepas. Going to be a judgment call. Tapi pandangan saya lah, kalau dia nak guna kemenangan landslide Tharman, saya rasa they will miss the point, because Tharman menang bukan kerana PAP. Tharman menang kerana Tharman. Okay, so kita nak mungkin sentuh isu peta standard China ni 28 hari bulan Ogos. Kementerian Sumber Asli Negara China menerbitkan peta standard China edisi 2023 yang telah menyebabkan bantahan daripada pelbagai negara, termasuk Malaysia, Filipina, Vietnam dan sebagainya. Sebab ia menggabungkan kawasan yang dipertikaikan, dia masuk dalam peta mereka lah, antara lain Arunachal Pradesh, that is contested presumably with India, and South China Sea, wilayah Taiwan. Of course that's a separate issue, tapi kita nak sebut berkenaan dengan Laut Cina Selatan ni ya. Laut Cina Selatan, kalau kita tengok kepada peta yang dikeluarkan oleh China, dulu mereka kata 9 dash line, kali ni 10 dash line. Ada 10 garisan, I suppose, dash, garisan putus-putus. Garisan Bobby ni utusan Malaysia. Bobby apa garisan ni? Kau ni fail lah. Wartawan utusan Malaysia. Keep that in the podcast anyway. So anyway, 9 dash line, 10 dash line yang meliputi kawasan-kawasan EEZ, Exclusive Economic Zone, Malaysia, Brunei, Vietnam, Philippines dan sebagainya. So bila keluar peta ni, of course semua melompat lah, sebab ini update kepada peta dia. Peta dia memang selalu ada dia punya 9 dash line lah. Ini kawasan-kawasan yang mengikut sejarah adalah kawasan jajahan takluk negara China. They go by historical. Tapi masalahnya, kalau kita nak guna pakai UNCLOS ataupun United Nations Convention on the Law of the Sea, undang-undang antarabangsa yang menjadi undang-undang utama kepada sempadan maritime ini, memang 9 dash line ini bercanggah dengan undang-undang antarabangsa. Sebab ia meliputi ataupun dia masuk ke dalam EEZ, kawasan sovereign, kawasan yang dimiliki oleh negara-negara seperti Malaysia. So Wisma Putra telah keluarkan kenyataan pada 30 hari bulan Ogos menjelaskan pendirian Malaysia. Peta menunjukkan tuntutan maritime sepihak oleh China, maknanya ini adalah peta unilateral, dan ia melangkau kawasan maritim Malaysia, terutamanya Sabah dan Sarawak. Malaysia menolak
ketuntutan kedaulatan, hak kedaulatan dan bidang kuasa pihak asing ke kawasan maritime. Malaysia tidak iktiraf tuntutan di Laut Cina Selatan seperti mana peta tersebut, dan Wisma Putra turut mengulangi pendirian yang telah dibuat pada awal tahun ini. Isu berkenaan dengan South China Sea perlu dikendalikan dan diselesaikan selaras dengan undang-undang antarabangsa termasuk Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai undang-undang laut, iaitu UNCLOS lah. So full marks to Dr. Zamri. Tahniah, syabas. Pendirian Malaysia jelas dan nyata. Cuma apa dia masalah dia? Ya, Malaysia telah kata bahawa kita abide by UNCLOS, kita nak selesaikan kepada UNCLOS, dan kita tolak historical claim yang dibawa oleh China melalui 9-dash line ataupun 10-dash line ini, sebab UNCLOS of course trumps historical claims. Tapi masalah dia, Syaril, adalah bukan hanya peta, tetapi incursion ataupun pencerobohan yang berlaku dan sentiasa berlaku oleh kapal daripada negara-negara tertentu dalam sempadan perairan negara seperti Malaysia. Dan negara tertentu ini mempunyai aset ketenteraan laut yang besar, dan ini menjadi masalah. Dan kita semua tahu bahawa kita ada hubungan yang agak baik dengan negara ini, hubungan ekonomi yang baik dengan negara ini. Kita tak nak kerohkan hubungan tersebut, tetapi ini akan menjadi masalah. And one more thing, Syaril, yang saya nak mungkin bagi tahu kepada pendengar, bukan hanya pencerobohan, tetapi sebenarnya bila tidak ada code of conduct, bila tidak ada satu peraturan yang jelas berkenaan dengan penggunaan perairan Laut Cina Selatan yang dipersetujui antara negara-negara yang menuntut kawasan dalam Laut Cina Selatan, termasuk antara negara-negara ASEAN, Vietnam, Brunei, Filipina, Malaysia dan juga negara China itu sendiri. Bila tidak ada code of conduct, you don't know what you can do. So sekarang sebagai contoh untuk mudahkan bahasa lah, ada usaha daripada negara China untuk membina di atas kepulauan dan juga batu-batu yang ada di Laut Cina Selatan ni. So kita dah tahu bahawa ada gambar-gambar satelit yang ditunjukkan bahawa dulu tak ada apa. Sekarang ni dah ada landasan lapangan terbang. Ya? Dan of course China kata, oh ini adalah civilian use. Tapi masalahnya lapangan terbang landasan ni dia dual use. Ya. Dan China telah janji untuk tidak militarize, tidak menjadikan Laut Cina Selatan ini sebagai kawasan pertahanan ataupun kawasan militeri. So bila kita dah tahu dia sedang buat benda ni, tidak ada code of conduct dalam Laut Cina Selatan, that's when the problem happens. I don't know, Syaril, you have any views? Ya, saya nak baca apa yang dikatakan oleh seorang penganalisa, Alexander Neil nama dia, daripada satu think tank lah di Singapura. Pendek aja saya nak baca. Dia kata, and frankly the Chinese Communist Party leadership does not care one fig about what other countries think. Dan saya rasa itu sebenarnya merumuskan cara dan kepimpinan ataupun cara lah diplomasi China, which is that dia boleh keluarkan map suka hati dia. Dia tahu Malaysia akan keluarkan kenyataan, India keluarkan kenyataan, ke negara-negara tertentu keluarkan kenyataan, but in the end what can we do? Dan one of the reasons why saya bukanlah kata defeatist dalam hal ini, but dia keluarkan kenyataan ni pada hari-hari sebelum sidang kemuncak ASEAN yang sedang berlaku waktu kita rekod ni. I'm happy to be proven wrong, but I don't think ASEAN will come out with a statement against apa yang berlaku dari segi peta ini. Ataupun kalau ada kenyataan dia kata kita akan terus berusaha untuk mendapatkan code of conduct lah. Correct. So ASEAN itself pun dah menjadi, kita dah bincang perkara ni. I don't know how useful ASEAN can be on matters yang betul-betul consequential seperti ini. It's a good forum, extremely useful forum, and I don't want to belittle it. Without it lagilah susah kita. Tapi the truth of the matter is negara besar, kuasa besar seperti Amerika Syarikat dan China akan bercakap tentang ASEAN centrality, but in the end they treat us just as individual countries, and they know how to game nak menguruskan. Sebab our biggest trading partner is China. Everybody's biggest trading partner in Southeast Asia is China. So what we are limited if we act as individual countries. Jadi saya harap ASEAN tu sendiri and a regional voice can actually come through lah somehow, despite my pessimism. KJ, a broader point around geopolitics lah. Alang-alang kita cakap pasal can we just on this just to finish it up?
I agree with you. ASEAN kena tampil sebagai satu kuasa yang boleh menyatakan pendirian. Sebab kalau kita tidak bersatu padu dalam ASEAN, walaupun aset kita jauh kurang daripada aset berbanding dengan China dan sebagainya. Trivia untuk penonton dan pendengar keluar sekejap. Tentera laut, Navy yang paling besar dalam dunia adalah daripada mana? China. China is the biggest Navy in the world. Yeah. Dan walaupun dia ketinggalan berbanding dengan Amerika Syarikat dari segi aircraft carrier dan sebagainya, they are building that blue water navy capability yang boleh pergi mana-mana saja, ya. Sebab dia ada base di Afrika, di negara-negara lain. That's what they are doing. This Belt Road Initiative is to have bases so they are blue water navy. Tapi balik kepada isu ni, ASEAN must have ASEAN centrality. Sebab kalau kita tak ada ASEAN centrality, the only way to mengimbangkan pengaruh China di kawasan Laut Cina Selatan ni is through the US, which is not a good thing. Takkan kita nak ada superpower rivalry di sini. Takkan kita nak side kepada Indo-Pacific Command of the US. Then you'll have this big build up dan kita apa Mak Sabu punya elephant fight. Elephant. So kita jangan jadi tikus sangat. Kita kena project sikit lah. Walaupun kita tak ada aset, kita tak ada kekuatan sebegitu, tapi kita ada kekuatan diplomasi. If we stick together, we're not that small, you know. Indonesia, Thailand, Vietnam, Malaysia. Come on. You know. So adalah negara-negara ASEAN yang mungkin tak nak cakap, sensitif dan sebagainya. Yang dah betul-betul chop one side or the other, fine. There are a few, but most of us tak nak choose. Sorry, Syaril. No, but okay, ASEAN is one thing. But going back to Malaysia kan, kalau ASEAN ni is a project that we have to continue buat. Malaysia itself, saya harap juga bukan hanya kenyataan-kenyataan ni, tapi adalah usaha-usaha di belakang tabir yang kita tak perlu tahu untuk menguruskan satu eventuality je, satu kemungkinan mungkin dalam jangka hayat kita, di mana pendirian untuk tidak memilih ini akan ditekan oleh salah satu daripada dua kuasa ni. Maksud saya, there might come a point where China tells Malaysia, tells all the countries in Southeast Asia, I don't like this playing both sides ni. Or the US comes, if you want us to invest, if you want certain companies to invest in Kulim, in Penang, this is what you have to pay. KJ menyentuh tadi dalam segmen sebelum ni, Inflation Reduction Act, the CHIPS Act for example. Satu lagi usaha Biden untuk gunakan kuasa ekonomi sebagai senjata geopolitik. Malaysia belum tentu menjadi salah satu negara KJ yang dianggap sebagai friendshoring, iaitu keluar daripada China or whatever. It could be Vietnam. So Malaysia pun kena pandai menguruskan kedudukannya dalam mengimbangi kedua-dua great power rivalry ni in the short term, and also long term figure out what is our plan B, what's our plan C. Are there back channels that, again, we don't have to know, but I hope it's happening lah. Yep. Okay, I think that's it. Yeah, okay. Alright. Okay. End of 47. End of 47. Tamatlah 47. Terima kasih.